peserta menunggu tilawah Al-Quran sekali lagi muncul Johan Qari dan Qariah peringkat negeri Terengganu yang berlangsung di Stadium Mini Kampung Raja Besut Terengganu. Peserta dari Kuala Terengganu, Muhammad Hafaz Ali Muncul Johan, bahagian Qari, manakala Siti Mas Ismail dari Besut Muncul Johan, bahagian Qariah. Masing-masing membawa pulang wang tunai RM7,000 setiap seorang berserta piala. Mereka juga akan mewakili Terengganu ke Majlis Tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan yang akan diadakan pada 2 Mei depan di Lundang Kota Baru, Kelantan. Pengumuman keputusan dibuat oleh Pesuruhjaya Hal Ehwal Agama Terengganu, Datuk Muhammad Rozali Saleh, merangkap pengerusi jawatankuasa pelaksana Majlis Tilawah Al-Quran. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan merasmikan upacara penutup dan menyampaikan hadiah kepada setiap peserta.